Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Saudara, apa khabar? Alhamdulillah, dengan izin dan ketentuannya sekali lagi kita dipertemukan menerusi segmen Motivasi Pagi, bersiaran hanya di IKIM FM, sedekat mendidik, menghibur jiwa. Saudara, dalam kesempatan pagi-pagi sebegini, saya percaya ramai di kalangan saudara-saudari yang sedang berada dalam perjalanan menuju ke tempat kerja masing-masing. Barangkali ada juga yang baru selesai menghantar anak ataupun cucu ke sekolah. Walau apa pun yang sedang kita lakukan, insya-Allah, percayalah bahawa kalau kita melakukannya ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala, pasti pahalanya sangat besar di sisi Allah. Saudara, pada pagi ini saya sekali lagi seperti biasa ingin berkongsi cerita-cerita, perkara-perkara, kisah-kisah teladan yang insya-Allah boleh memberi sedikit suntikan semangat kepada kita, motivasi kepada kita mencari kecemerlangan dalam kehidupan. Saya nak kongsikan pada pagi ini tentang kisah tentang seorang pemuda. Seorang pemuda, dia ini sedang dirundung banyak masalah. Stres, tension. Tiap hari berjalan, bila dia berjalan, langkahnya itu agak, tak berapa kuat langkahnya. Mukanya sering saja berkerut. Memang dia menghadapi masalah yang besar. Ada masalah bersifat kewangan, ada masalah bersifat perhubungan sesama manusia, macam-macam lah masalah. Lalu dia pun berfikir, aku kena jumpa seseorang lah untuk menyelesaikan masalah ni. Lalu dia bertemu dengan seorang yang dipanggil sebagai ahli hikmah, seorang tua yang sangat bijak. Dia pun pergi jumpa dengan orang tua ini. Dia pun ceritalah, pakcik saya ni begini masalah ni, duit tak ada lah, kerja tak naik pangkat, gedebung-gedebang, macam-macam lah dia mengadu. Pakcik ni hanya tersenyum mendengarkan kisah dia. Lalu pakcik ni kata, wahai anak muda, pergi ambil segenggam kopi dan ambil segelas air, bawakan kemari. Lalu anak muda ini pergilah ke dapur rumah pakcik ini, dia ambil kopi segenggam, dia bawa air suam segelas. Baik, pakcik tu pun kata, wahai anak muda, masukkan segenggam kopi kamu tu tadi ke dalam gelas yang kamu ambil air tu tadi. Budak muda ni pun letakkan segenggam kopi di dalam gelas. Kata pakcik ini, wahai anak muda, sekarang kamu kacau air itu perlahan-lahan dan kamu minum. Apa rasa dia? Budak ini pun dia kacau air itu perlahan-lahan, kemudian dia pun minum. Bila dia minum, Masya Allah, pahit pakcik. Sangat pahit. Segenggam kopi dia letak dalam segelas air. Sudah pastilah pahit. Oh, tak boleh minum pakcik. Dia pun buangkan air kopi di dalam mulut dia itu. Pakcik tua ini tersenyum saja. Dia pun kata, tak apa. Mari sini ikut pakcik. Kita pergi keluar, kita pergi ke sebuah telaga dekat dengan rumah pakcik. Dia pun bawa anak muda ini pergi pula kepada telaga yang di luar rumah dia. Akhirnya pakcik tu kata, baik, mana kopi tadi? Ambil segenggam lagi. Budak muda ini pun ambilkan kopi segenggam. Lalu kata pakcik ini, baik, sekarang pakcik nak awak taburkan segenggam kopi ke dalam telaga ini. Kemudian ambil kayu, kamu aduk-adukkan, kamu kacau-kacaukan sampai tercipta riak air. Lalu budak muda ini pun campakkan segenggam kopi ke dalam telaga. Dia kacau-kacaukan sampai terciptalah riak-riak air. Kemudian pakcik ni kata, nah sekarang cuba kamu minum dari air telaga ini. Apa rasanya? Kemudian budak ini pun ambil segelas air daripada telaga yang telah dicampur dengan segenggam kopi. Bila dia minum, dia akan rasa, sedap airnya pakcik, segar sekali. Jadi pakcik tu pun kata, kamu tak rasa ke kopi yang masuk ke dalam air telaga itu? Kata anak muda ini, tak ada pula pakcik, saya tak rasa pula kopi. Ketika itu orang tua yang bijaksana ini menepuk-nepuk bahu si muda ini, mengajaknya duduk, lalu dia bercerita, wahai anak muda, dengarlah nasihatku ini. Betapa pahit pun kehidupan ini,
Ianya adalah sama saja seperti segenggam kopi, tak lebih dan tak kurang. Jumlah dan rasa pahit itu sebenarnya adalah sama dan memang akan tetap terus sama sampai bila-bila. Tetapi kepahitan yang kita rasakan itu sangat bergantung kepada bekas yang kita miliki. Kepahitan itu akan didasarkan dari perasaan kita meletakkan padanya. Semuanya bergantung pada hati kita. Sebagaimana tadi, kita letakkan di dalam gelas disebab bekasnya kecil, maka sudah pasti terasa pahitnya. Tetapi jumlah yang sama, diletakkan di dalam sebuah telaga yang besar, tidak terasa kepahitan itu. Justru, lapangkanlah dada kamu menerima segala masalah. Luaskan hatimu untuk menampung segala kepahitan kehidupan ini. Maka insya-Allah segala masalah itu akan menjadi kecil kepada kamu. Saudara, apa pelajaran kita boleh ambil daripada kisah kopi dan telaga ini? Saya kira sebagai manusia biasa, dalam hidup kita sehari-harian, kita sering berhadapan dengan masalah. Segala masalah itu sebenarnya kita tidak boleh kecilkan masalah. Tetapi yang boleh kita buat ialah kita besarkan wadah, besarkan hati, besarkan bekas menerima kopi pahit itu tadi. Hati kita ini kalau kita kecilkan, maka masalah itu akan berjaya menguasai hati kita. Tetapi andai kata kita besarkan jiwa, besarkan hati, maka masalah yang sebesar mana pun dia akan muat di dalam hati kita tersebut. Sebagaimana kalau kita berada di dalam bilik air, kalau kita nampak dalam bilik air ada katak, kita akan menjadi takut kerana bilik air kawasannya begitu sempit. Tetapi kalau kita pergi ke tengah padang pasir, kita bertemu di tengah padang pasir dengan seekor harimau misalnya, harimau bintang, harimau apa saja namanya, perasaan takut itu sedikit kurang kerana kita berada di tempat yang besar. Sebab itu saudara, bila berhadapan dengan masalah, jadilah kita seperti Ultraman. Ultraman ketika dia kecil, dia berhadapan dengan raksasa. Dia merasakan raksasa itu begitu besar. Raksasa itu nak disumpah menjadi kecil, takkan boleh. Apa yang Ultraman perlu lakukan adalah dia membesarkan diri dia, membesarkan jiwa dia. Bila dia menjadi besar, raksasa itu kekal lagi sebagai masalah dan dia tak pernah kecil. Tetapi besarkan diri menjadi Ultraman, lalu raksasa itu akan menjadi kecil saja di mata Ultraman. Maka pelajaran untuk hari ini, dalam menghadapi masalah, ubahkan diri anda menjadi Ultraman. Besarkan diri, jangan besarkan masalah. Masalah yang besar payah untuk dikecilkan dan jangan memperkecilkan masalah, tetapi besarkan diri kita sendiri. Dalam kehidupan ini, orang-orang yang berjaya kita melihat ramai di kalangan mereka adalah orang yang berjaya membesarkan diri mereka, bukan menjadi sombong tetapi memandang suatu masalah itu sebagai masalah tetapi tidak mengganggu kehidupannya. Bersabarlah menghadapi dugaan-dugaan dalam kehidupan ini. Ramai orang-orang yang hebat di dunia ini, mereka sabar menghadapi masalah dan mereka menjadi orang berjaya. Ferdinand Magellan, pelayar terhebat di dunia, berlayar selama 14 minggu tanpa menengok sebarang daratan. Makanan semakin kurang. Anak-anak kapal terpaksa makan campur habuk kayu dengan roti. Ada yang gigit kulit sendiri untuk nak survive dalam kehidupan. Tapi mereka tidak menganggap ianya sebagai masalah, tetapi ianya adalah perkara yang boleh menyebabkan mereka menjadi terkenal sampai hari ini. Ferdinand Magellan, seorang pelayar dunia. Ayo kita jadi orang yang sabar menghadapi masalah. Jangan suka marah-marah. Orang marah suka meradang, mencerca, mencaci pagi dan petang. Perasaan orang tidak dia timbang. Aib malu diri tidak dikenang. Memerintah tidak menurut undang-undang. Hati busuk, akal melentang. Dijadikan pemimpin, bencana datang. Dijadikan tua, banyak menyilang. Dijadikan tiang, pastilah tumbang. Dijadikan tudung, akan melayang. Memimpin negeri, binasalah orang. Ayo, ambil pelajaran dari kopi dan telaga. Mudah-mudahan hidup kita menjadi lebih tenang selepas ini. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Mudah-mudahan bertemu kita di lain-lain kesempatan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.